bos Toyota VELLFIRE 2015 Jack G pasang MODELLISTA BODYKIT Jack G. Original material plastik ah. Ketar warna kelabu. Screw sini ada ikat 2 biji. 2 biji ikat macam ni dia tak ada goyang. Dia takkan goyang. Satu atas, satu bawah. Belakang double exhaust. Ni kemas-kemas nampak kemas-kemas plug and play. Kemas-kemas. Thank you boss. Toyota VELLFIRE 2015 hingga 2017. MODELLISTA BODYKIT. MODELLISTA BODYKIT lah. 15 hingga 17 AGH 30 VELLFIRE. Thank you, boss.